Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Nur Zamri dalam berita semasa. Dasar Industri Pertahanan dan Keselamatan Negara DIPKN masih dalam proses penilaian dan tidak akan dibuat terburu-buru. Dasar industri itu kita tidak mahu tergesa-gesa. Kita masih lagi dalam proses penilaian agar kita bila buat dasar kita tak mahu tergesa-gesa. Kita nak supaya all the stakeholder get involved, mendapat pandangan semua pihak. Agar ini dasar ini nanti akan dapat dijiwai oleh bukan saja kerajaan tetapi dijiwai oleh pihak industri juga. Dasar berkenaan penting kepada industri pertahanan yang mempunyai potensi baik untuk dikembangkan selain menjadikan industri lebih sistematik. 5 warga tempatan termasuk seorang wanita ditahan manakala 12,000 liter minyak diesel bernilai RM25,800 dirampas. Seruan dibuat Jawatan Perisikan Khas PDRM di sebuah jeti nelayan di Kampung Sematang Pinang, Kuala Kedah, Kedah lewat petang semalam. Kes kemudiannya diserahkan kepada Pejabat Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kosra Hidup KPDN Kedah malam tadi untuk tindakan lanjut. Pengarah KPDN Kedah, Effendi Rajni Khan dalam pernyataan berkata pihak polis membuat serbuan terhadap 2 buah pod di jeti berkenaan. Hasil pemeriksaan, minyak diesel dijumpai di dalam tangki bod disyaki untuk diseleweng. Turut disita sebuah bod nelayan kelas C, sebuah bod nelayan kelas B1, 7 unit tangki fiber, 3 unit pam minyak dan 3 unit telefon bimbit. Kes disiasat mengikut Seksyen 21 Akta Kawalan Bekalan 1961 dan dibaca bersama Peraturan 3-1 Peraturan-Peraturan Kawalan Bekalan 1974. Projek penggantian teksi di Pulau Pangku masih diteruskan. Esko Infrastruktur, Tenaga Air dan Pengangkutan Negeri Datuk Seri Muhammad Nizra Jamaluddin berkata, fokus pemilihan kini beralih daripada van elektrik kepada van rendah karbon. Projek tersebut berada di peringkat akhir untuk dibawa ke Mesyuarat Majlis Kerajaan MMK untuk mendapatkan keputusan dan kelulusan dasar bagi perubahan dan pelaksanaan. Beliau menjawab soalan lisan ADUN Pangku Nur Haslinda Zakaria ketika persidangan Dewan Undangan DUN PERA. Proton New Energy Technology Sdn Bhd Pronet melantik Edaran Automobil Nasional Bhd EON sebagai pengedar rasmi Smart Malaysia. Pelantikan EON itu mencerminkan komitmen Pronet untuk menembusi pasaran EV yang semakin rancak di negara ini. Pronet yakin gabungan pengetahuan dan pengalaman luas EON serta capaian pelanggan di RB Highcom akan mewujudkan sinergi ideal yang mampu mendorong kawasan Smart Malaysia ke tahap lebih tinggi. Ia juga menyediakan akses mudah kepada peta pengecasan EV dan kemudahan pengecasan DC. Menerusi kehadiran model terbaru Smart No. 1, syarikat yakin mampu memberikan sumbangan besar kepada masa depan mobiliti elektrik untuk pasaran negara. Syarikat teknologi OpenAI mungkin mempertimbangkan untuk meninggalkan Eropah sekiranya tidak dapat mematuhi peraturan kecerdasan buatan AI yang dirangka Kesatuan Eropah EU. Sebelum mempertimbangkan untuk menarik diri, OpenAI akan cuba mematuhi peraturan di Eropah apabila ia ditetapkan. Ia sedang mengusahakan set peraturan pertama di seluruh dunia untuk mentadbir AI sebagai sebahagian daripada draft syarikat yang menggunakan alat AI generatif seperti ChatGPT. Perlu mendedahkan sebarang bahan berhak cipta yang digunakan untuk membangunkan sistem mereka. Draft akta itu akan dibahaskan antara wakil-wakil parlimen, majlis dan Suruhanjaya untuk melihat butiran akhir undang-undang itu. Sistem AI tujuan am ia ialah kategori yang dicadangkan oleh pengubal undang-undang untuk mengambil kira alatan AI dengan lebih daripada satu aplikasi seperti model AI generatif ChatGPT yang disokong Microsoft. Sekian berita semasa, saya Nur Zamri. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.